Pelajaran 1. Imbangan digital. Setuju. Ini semua tentang mencari keseimbangan yang sihat dalam era digital yang kita hidup. Ya, dengan begitu banyak maklumat dalam talian, mudah merasa terkejut. Tepat. Kita perlu menetapkan sempadan untuk memastikan kita tidak sentiasa dipasang. Ya, dan berehat dari skrin dapat meningkatkan kesejahteraan mental kita. Saya rasa memasukkan aktiviti luar talian ke dalam rutin kami boleh menjadi sangat bermanfaat. Sudah tentu. Sama ada membaca buku atau pergi berjalan-jalan. Saat-saat itu penting. Ya, di dalam mereka boleh membantu kita berhubung semula dengan diri kita sendiri dan dunia di sekeliling Saya kita. setuju. Mari jadikan matlamat untuk menghabiskan lebih banyak masa menikmati kehidupan di luar peranti kami. Kedengarannya seperti rancangan. Saya teruja untuk menerapkan gaya hidup yang lebih seimbang bersama. Pelajaran 2. Penilaian matlamat. Setuju. Adalah penting untuk terus menilai matlamat kita dan menyesuaikan jalan kita mengikut keperluan. Ya, kehidupan sentiasa berubah, dan kita perlu menyesuaikan diri dengan keadaan baru. Tepat. Menilai kemajuan kita secara berkala dapat membantu kita kekal fokus dan bermotivasi. Saya rasa ia juga penting untuk meraihkan kemenangan kecil di sepanjang jalan. Sudah tentu. Mengiktiraf pencapaian kami dapat meningkatkan keyakinan dan dorongan kita. Ya, dan ini mendorong kita untuk terus maju walaupun timbul cabaran. Saya percaya bahawa mempunyai fleksibiliti dalam rancangan kami membolehkan pertumbuhan dan penemuan. Pasti. Mari kita luangkan masa untuk mengkaji matlamat kami dan membuat sebarang pelarasan yang diperlukan. Idea hebat! Saya tidak sabar-sabar untuk menyempurnakan strategi kami bersama-sama. Pelajaran 3. Permintaan perkhidmatan bilik. Bolehkah anda membantu saya dengan permintaan? Ya. Bolehkah anda menghantar secawan kopi ke bilik saya selepas saya bangun? Sudah tentu. Saya akan memastikan ia dihantar segar dan panas apabila anda memerlukannya. Terima kasih. Secawan kopi yang baik pada waktu pagi adalah apa yang saya perlukan untuk memulakan hari saya. Saya benar-benar faham. Ia benar-benar boleh membuat perbezaan dalam rutin pagi anda. Ya, dan saya menghargai kemudahan perkhidmatan bilik. Ia sangat santai. Sudah tentu. Sangat bagus untuk menikmati pagi yang selesa tanpa perlu tergesa-gesa ke mana-mana sahaja. Tepat. Saya akan dapat menikmati kopi saya sambil merancang hari saya di hadapan. Kedengarannya sempurna. Beritahu saya jika ada apa-apa lagi yang anda perlukan. Saya akan. Terima kasih kerana sangat membantu. Ia menjadikan penginapan saya lebih baik. Pelajaran 4. Kepuasan sandwich. Saya hanya minum sandwich yang lazat dan kopi. Ia adalah makan tengah hari yang sempurna. Kedengarannya luar biasa. Adakah terdapat kelewatan semasa perjalanan untuk menikmati hidangan itu? Tidak sama sekali. Semuanya berjalan lancar dan saya dapat berehat dan menikmati makanan saya. Itu bagus untuk mendengar. Ia sentiasa bagus apabila rancangan perjalanan berjalan tanpa halangan. Ya, dan menikmati makanan yang enak sepanjang perjalanan menjadikan perjalanan lebih menyeronokkan. Saya setuju. Berkongsi makanan adalah salah satu cara terbaik untuk mengalami tempat baru. Sudah tentu. Saya tidak sabar-sabar untuk mencuba lebih banyak hidangan tempatan semasa perjalanan saya.
Ya, mari kita simpan senarai tempat untuk dikunjungi dan makanan untuk mencuba pengembaraan seterusnya. Saya tak sabar. Meneroka rasa baru sentiasa menarik. Pelajaran 5. Menikmati syarikat masing-masing. Itu benar. Kita hanya boleh menikmati makanan di syarikat masing-masing tanpa gangguan. Sudah tentu. Makanan yang baik dan perbualan yang hebat menjadikan kombinasi yang sempurna. Ya, dan detik-detik yang dihabiskan bersama yang mencipta kenangan yang berkekalan. Saya setuju. Berkongsi makanan membolehkan kita berhubung pada tahap yang lebih mendalam. Tepat. Ia bukan hanya mengenai makanan, ia mengenai pengalaman yang kita buat bersama. Ya, dan saya fikir skim yang menjadikan makan di luar begitu istimewa. Mari kita merancang lebih banyak makanan bersama. Saya suka meneroka restoran baru dengan anda. Saya suka itu. Setiap hidangan adalah peluang untuk pengembaraan dan hubungan. Saya tidak sabar untuk menemui lebih banyak tempat yang lazat bersama-sama. Pelajaran 6. Kontroversi NBA. Nampaknya dia menghadapi sedikit masalah apabila dia tidak membenarkan imejnya digunakan oleh NBA untuk pilihan senam pakai Mas 8. Ya, itu adalah keputusan yang agak kontroversial. Memandangkan betapa menguntungkannya bagi atlet. Sudah tentu. Ramai pemain memanfaatkan imej mereka dan menolak peluang tersebut dapat menaikkan kening. Walau bagaimanapun, saya dapat memahami kedudukannya. Melindungi jenama seseorang adalah penting dalam pasaran hari ini. Pasti. Ini semua tentang mengekalkan kawalan ke atas cara anda diwakili dan memastikan ia selaras dengan nilai anda. Tepat. Saya mengagumi pendiriannya, walaupun ia membawa kepada beberapa tindak balas daripada peminat dan liga. Ya, ia adalah garis halus untuk berjalan, tetapi berdiri untuk apa yang anda percayai. Boleh memberi Saya kuasa. setuju. Sangat menarik untuk melihat bagaimana ini akan mempengaruhi kejayanya yang bergerak ke hadapan. Saya ingin tahu sama ada atlet lain akan mengikuti petunjuknya atau jika mereka akan terus menerima sokongan. Pelajaran 7. Mengumpul maklumat. Sekiranya anda mempunyai maklumat atau petua lebih lanjut, saya ingin mengenalnya semasa saya mula merancang. Sudah tentu. Saya akan mula mengumpulkan semua yang saya boleh dan memberitahu anda apa yang saya dapati. Itu akan sangat membantu. Semakin banyak pandangan yang kita ada, semakin bersedia kita. Sudah tentu. Adalah penting untuk melakukan penyelidikan menyeluruh sebelum membuat sebarang keputusan. Ya, terutamanya jika kita ingin memastikan semuanya berjalan lancar semasa pengembaraan kami. Saya setuju sepenuhnya. Mari pastikan untuk merangkumi semua butiran penting. Saya tidak sabar-sabar untuk bermula. Saya tahu perjalanan ini akan tidak dapat dilupakan. Ia akan menjadi. Saya teruja untuk berkongsi pengalaman ini dengan anda dan membuat beberapa kenangan hebat. Ya, mari kita terus berkomunikasi seperti yang kita rancang. Kerja berpasukan akan menjadikannya lebih menyeronokkan. Pelajaran 8. Letusan gunung berapi. Sangat keren melihatnya meletus. Kekuatan alam sememangnya mengagumkan. Oh, saya pernah melihat yang itu. Apakah bahan yang dikeluarkan gunung berapi semasa letusannya? Ia mengeluarkan campuran abu dan lava cair, mewujudkan paparan yang menakjubkan tetapi menakutkan. Kedengarannya luar biasa. Ia pasti merupakan pemandangan yang tidak dapat dilupakan untuk menyaksikan secara langsung. Sudah tentu.
Cara lanskap berubah selepas letusan adalah menarik dan menakutkan. Ya, alam semula jadi mempunyai cara untuk mengingatkan kita tentang kekuatan dan tidak dapat diramalkan. Saya fikir memahami vulkanologi dapat membantu kita menghargai peristiwa ini lebih banyak lagi. Pasti. Belajar tentang sains di sebalik letusan ini menambah kedalaman pengalaman. Mari kita menyelami lebih mendalam dalam topik itu. Ia boleh membawa kepada beberapa bincangan yang menarik. Pelajaran 9. Penemuan unik. Kita mesti mencari kepingan unik seperti itu. Mereka boleh membuat pernyataan di mana-mana bilik. Saya benar-benar faham. Mencari barang-barang istimewa itu benar-benar boleh meningkatkan ruang anda. Ya, mereka menambah watak dan menceritakan kisah yang barang-barang yang dihasilkan secara besar-besaran tidak dapat Tepat. dipadankan. Seolah-olah setiap karya mempunyai sejarah dan daya tarikannya sendiri. Saya suka apabila saya menemui sesuatu yang bergema dengan saya. Ia terasa seperti sesuai. Sudah tentu. Selain itu, item unik sering mencetuskan perbualan menarik apabila tetamu datang. Ya, mereka boleh menjadi titik fokus di rumah anda, mempamerkan gaya pribadi anda. Mari kita ambil perhatian untuk melawat beberapa kedai antik dan pasar loa hujung minggu ini. Kedengarannya seperti pengembaraan. Saya teruja melihat harta karun, apa yang boleh kita dapati bersama. Pelajaran 10. Pemikiran sihat. Skim pemikiran yang hebat untuk dimiliki. Adakah anda mempertimbangkan tabiat sihat lain untuk digabungkan? Ya, saya telah memikirkan untuk menambah lebih banyak aktiviti luar pada rutin saya. Kedengarannya indah. Udara segar dan alam semula jadi boleh melakukan kejadian untuk kesihatan mental anda. Sudah tentu. Saya suka mendaki dan berjalan di taman. Ia membantu membersihkan fikiran saya. Saya setuju. Aktiviti fizikal yang digabungkan dengan alam semula jadi adalah cara yang menyegarkan untuk mengisi semula. Selain itu, ini adalah peluang yang baik untuk memutuskan sambungan dari teknologi untuk seketika. Ya, mencari keseimbangan itu adalah kunci untuk mengekalkan kesejahteraan keseluruhan. Saya juga cuba memberi tumpuan kepada kesedaran dan meditasi untuk menguruskan tekanan dengan lebih baik. Skim pendekatan yang hebat. Saya harus menyertai anda untuk beberapa sesi meditasi. Ia juga boleh memberi manfaat kepada saya. Pelajaran 11. Pembersihan mampan. Hai, pernahkah anda mendengar tentang amalan pembersihan mampan untuk rumah? Ya, saya telah membacanya dan sangat menarik bagaimana perubahan mudah boleh membuat perbezaan besar. Sudah tentu. Menggunakan bahan semula jadi seperti cuka dan baking soda adalah berkesan mesra alam. Pasti. Ini adalah cara terbaik untuk mengurangkan bahan kimia di rumah kita sambil tetap bersih. Selain itu, banyak pembersih komersil datang dalam pembungkusan plastik yang boleh kita elakkan. Tepat. Memilih produk mampan membantu mengurangkan sisa dan melindungi alam sekitar. Saya fikir lebih ramai orang perlu menyedari pilihan ini dan faedahnya. Ya, dan perkongsian petua boleh mendorong orang lain untuk membuat pertukaran juga. Mari mula memasukkan amalan ini ke dalam rutin pembersihan kami dengan segera. Pelajaran 12. Kemas kini projek. Mengenai kejayaan projek, saya memahami semua yang dibincangkan semasa mesyuarat itu. Hebat.
Kami akan menghubungi anda dengan pelan yang dikemas kini setelah kami menyelesaikan strategi kami. Kedengarannya sempurna. Saya menghargai ketelusan dalam komunikasi. Ia membantu menjaga semua orang sejajar. Sudah tentu. Adalah penting bagi kita untuk kekal di halaman yang sama semasa kita bergerak ke hadapan. Saya ingin melihat bagaimana usaha kami akan bersatu untuk mencapai matlamat kami. Ya, dan saya percaya dengan kemahiran gabungan kami, kami akan mencipta sesuatu yang memberi kesan. Mari pastikan untuk saling dikemas kini mengenai kemajuan kami sepanjang perjalanan. Pasti, kerjasama akan menjadi kunci dalam menjadikan projek ini berjaya. Saya tidak sabar-sabar untuk langkah seterusnya. Saya sudah dapat merasakan kegembiraan yang membina. Pelajaran 13. Pelan perjalanan. Sudah tentu. Di manakah anda merancang untuk pergi untuk pengembaraan seterusnya? Saya terbuka untuk cadangan tetapi saya selalu ingin meneroka gunung. Kedengarannya luar biasa. Udara segar dan pemandangan yang indah akan meremajakan. Ya, dan terdapat begitu banyak aktiviti untuk dinikmati, seperti mendaki dan bermain ski. Tepat. Selain itu, pemandangan dari puncak gunung mesti menakjubkan. Saya hanya boleh bayangkan. Ia akan menjadi pelarian yang hebat dari kehidupan bandar. Mari kita kaji beberapa destinasi yang menawarkan relaksasi dan pengembaraan. Skim idea yang hebat. Saya teruja untuk melihat pilihan apa yang boleh kita dapati. Saya tidak sabar untuk mula merancang. Perjalanan ini akan tidak dapat dilupakan. Pelajaran 14. Pengalaman berkongsi. Hari ini, apa yang paling menyerang kita adalah pengalaman bersama kita. Ia adalah kekuatan kuat yang menyatukan kita. Sudah tentu. Sebagai contoh, kisah bagaimana orang Eropah berhijrah dan menetap di tanah baru adalah sejarah bersama. Ya, ia membentuk budaya dan masyarakat dengan cara yang masih dirasakan hari ini. Sangat menarik untuk melihat bagaimana pengalaman ini telah mempengaruhi dunia moden kita. Saya setuju. Memahami masa lalu bersama kita membantu kita menghargai masa kini kita yang pelbagai. Ya, ia memupuk empati dan hubungan di kalangan komuniti yang berbeza. Mari kita menyelami lebih mendalam dalam naratif sejarah ini. Mereka dapat memberikan pelajaran penting. Kedengarannya sangat baik. Meneroka akal kita dapat mencerahkan perspektif kita. Saya tidak sabar-sabar untuk membincangkan perkara ini lebih lanjut dan menindakkan lebih banyak cerita bersama-sama. Pelajaran 15. Membeli belah cintag. Saya sedang mencari permainan vintage dan karya seni baru untuk dinding saya. Sudah tiba masanya untuk menyegarkan ruang saya. Kedengarannya menarik. Potongan vintage boleh menambah banyak watak dan daya tarikan ke dalam bilik. Sudah tentu. Saya suka idea mempunyai item unik yang menceritakan cerita. Ya, dan mencari permaidani yang sempurna benar-benar boleh mengikat bilik bersama dengan indah. Tepat. Saya juga berminat untuk mencari karya seni yang sesuai dengan kepribadian saya. Skim pendekatan yang hebat. Seni boleh menyatakan banyak tentang siapa kita. Mari kita layari beberapa pasar loa tempatan dan kedai jimat-jimat pada hujung minggu ini. Idea hebat. Ia akan menjadi menyeronokkan untuk memburu khazanah bersama. Saya tidak sabar untuk melihat apa penemuan unik yang boleh kita dapati. Pelajaran 16. Beristirahat.
Saya mempunyai cadangan yang baik untuk anda. Kedengarannya, anda benar-benar memerlukan percutian. Anda betul. Dengan segala-galanya yang berlaku, rehat akan memberi saya dunia yang baik. Ia tidak selalu seperti ini. Anda tahu, saya biasa mengambil percutian biasa untuk mengisi semula. Saya masih ingat apabila anda akan kembali dari perjalanan yang penuh tenaga dan cerita untuk dikongsi. Tepat. Perjalanan benar-benar dapat membantu menetapkan semula minda anda dan mendapatkan perspektif baru. Saya rasa saya harus mula merancang percutian tidak lama lagi. Ia penting untuk kesejahteraan saya. Pasti. Sama ada perjalanan hujung minggu atau percutian selama seminggu, ia boleh membuat perbezaan yang besar. Saya teruja dengan idea untuk meneroka tempat baru dan hanya santai. Mari kita lihat beberapa destinasi yang sesuai dengan jadual dan bajet anda. Pelajaran 17. Memulakan kejaya. Skim bidang yang menarik yang anda pertimbangkan, saya percaya terdapat banyak potensi di sana. Terima kasih. Saya sangat bersemangat mengenainya dan bersemangat untuk meneroka pilihan saya. Bagaimana anda merancang untuk memulakan perjalanan ini? Saya telah meneliti program dan rangkaian dengan profesional dalam industri. Itu langkah bijak. Membina sambungan boleh membuka pintu dan memberikan pandangan yang berharga. Ya, dan saya juga mempertimbangkan latihan untuk mendapatkan pengalaman praktikal. Itu idea yang bagus. Pengalaman praktikal boleh menjadi sangat bermanfaat untuk kejayaan anda. Saya setuju. Saya mahu bersiap sedia dan berpengetahuan apabila saya memasuki tenaga kerja. Dengan tekad anda, saya tidak ragu-ragu anda akan cemerlang dalam bidang ini. Pelajaran 18. Kesedaran kesihatan. Adalah membimbangkan untuk berfikir bahawa ramai perokok mendapat kanser paru-paru akibat kebiasaan mereka. Ya, ia menyoroti risiko kesihatan yang serius yang berkaitan dengan merokok dan kesan jangka panjangnya. Setengah penyakit dirawat dengan pil atau terapi, tetapi kerosakan yang disebabkan oleh merokok boleh tidak dapat dipulihkan. Tepat. Adalah penting bagi orang untuk menyedari risiko ini sebelum mereka mula merokok. Saya fikir pendidikan memainkan peranan penting dalam pencegahan, terutamanya di kalangan orang muda. Sudah tentu. Semakin bermaklumat kita, pilihan yang lebih baik dapat kita buat untuk kesihatan kita. Dan tidak pernah terlambat untuk berhenti. Ada sumber yang tersedia untuk membantu mereka yang ingin berubah. Ya, sistem sokongan boleh membuat perbezaan besar dalam perjalanan seseorang untuk berhenti merokok. Saya harap lebih ramai orang mengambil masalah ini dengan serius dan mengutamakan kesihatan mereka. Pelajaran 19. Perjalanan Charlotte. Sejak album pertama Charlotte muncul, dia telah menghabiskan banyak masa melakukan lawatan promosi. Ya, saya perasan. Ia mesti meletihkan tetapi juga menarik untuk berhubung dengan peminat. Sudah tentu, oleh kerana dia lulusan sekolah, sangat mengagumkan betapa cepatnya dia mendapat kemasyhuran. Ia benar-benar. Bakat dan kerja kerasnya sudah pasti terbayar. Saya mengagumi bagaimana dia mengimbangi kerjaya muziknya dengan penampilan dan wawancara awam. Ya, mengekalkan keseimbangan itu boleh mencabar, terutamanya dalam perhatian. Sangat bagus melihatnya berkembang maju dan membuat nama untuk dirinya dalam industri muzik. Saya tidak sabar untuk melihat apa yang dia lakukan seterusnya. Masa depannya kelihatan sangat cerah. Saya setuju.
Mari kita perhatikan projek-projeknya yang akan datang. Saya pasti ia akan menakjubkan. Pelajaran 20. Perkhidmatan pelanggan. Tahukah anda bahawa setiap kedai Walmart mempunyai penyambut yang bertemu pelanggan di pintu? Ya, saya fikir itu adalah cara yang baik untuk mewujudkan suasana yang mesra sejak awal. Tepat! Penyambut ini juga berurusan dengan keperluan khas yang mungkin dimiliki oleh pelanggan. Sangat mengagumkan bagaimana mereka berusaha menjadikan membeli belah pengalaman yang menyenangkan untuk semua orang. Sudah tentu. Perkhidmatan pelanggan yang baik benar-benar dapat meningkatkan pengalaman membeli belah seseorang. Saya setuju. Ia menunjukkan bahawa kedai menghargai pelanggannya dan mengambil berat tentang keperluan mereka. Selain itu, ia menetapkan nada positif untuk perjalanan membeli belah yang lain. Ya, ucapan mesra boleh membuat perbezaan besar dalam perasaan seseorang tentang lawatan mereka. Sangat bagus melihat perniagaan mengutamakan perkhidmatan pelanggan seperti itu. Pelajaran 21. Matlamat kecergasan. Saya menyasarkan sekurang-kurangnya 4 hingga 5 kali seminggu selama kira-kira 1 jam setiap sesi di Skim jam. komitmen yang kukuh. Konsistensi adalah kunci apabila ia berkaitan dengan kecergasan. Tepat! Saya mendapati bahawa menetapkan jadual biasa membantu saya tetap termotivasi dan fokus. Itu benar. Ini semua tentang menjadikan senaman sebagai sebahagian daripada rutin anda. Ya, saya juga seronok mencampurkan latihan saya untuk memastikan perkara menarik. Itu idea yang bagus. Kepelbagaian boleh menghalang kebosanan dan mendorong hat anda. Sudah tentu. Saya suka mencuba kelas atau aktiviti baru bila masa saya boleh. Kedengarannya anda mempunyai pendekatan yang lengkap untuk kecergasan. Terima kasih. Saya percaya penting untuk menikmati perjalanan sambil berusaha ke arah matlamat saya. Pelajaran 22. Resolusi damai. Oh, saya harap mereka dapat mencari penyelesaian damai untuk konflik yang berterusan. Ya, sangat penting bagi semua orang yang terlibat untuk mencapai pemahaman dan bergerak ke hadapan. Tepat. Resolusi damai boleh membawa kepada kestabilan dan keharmonian jangka panjang. Sangat menyakitkan hati melihat bagaimana konflik boleh mempengaruhi begitu banyak kehidupan secara negatif. Sudah tentu. Komunikasi dan kompromi adalah penting dalam situasi ini. Saya setuju. Penting bagi semua pihak untuk mendengar dan mencari jalan persamaan. Saya benar-benar percaya bahawa dengan usaha, perubahan positif dapat dibuat. Ya, mari kita berharap untuk masa depan yang lebih cerah bagi semua orang yang terjejas. Bersama-sama, kita dapat menyokong inisiatif damai dan meningkatkan kesedaran mengenai isu-isu ini. Pelajaran 23. Cabaran Ranger. Para pengawal melihat ke atas dan melihat tentera musuh di pinggir tebing menembak jatuh ke arah mereka dengan senapan mesin. Kedengarannya seperti keadaan yang menakutkan. Bagaimanakah mereka berjaya terus fokus di bawah tekanan sedemikian? Mereka harus bergantung pada latihan dan naluri mereka, mengetahui bahawa kelangsungan hidup mereka bergantung pada keputusan cepat. Sudah tentu. Latihan dalam persekitaran tekanan tinggi mestilah sangat mencabar, tetapi ia menyediakan mereka untuk pertempuran sebenar. Ya, dan tergesa-gesa adrenalin boleh membantu mereka menunjukkan prestasi yang lebih baik atau menjadikannya lebih sukar Ia adalah untuk keseimbangan berfikir yang dengan halus. jelas. Bukan? Tetap tenang sambil berjaga-jaga terhadap bahaya adalah penting.
Tepat. Saya bayang kerja berpasukan memainkan peranan penting dalam situasi seperti itu kerana mereka mesti saling bergantung kepada satu sama lain untuk mendapatkan sokongan. Pasti. Komunikasi dan kepercayaan di kalangan rakan sepasukan boleh membuat semua perbezaan dalam masa kritikal. Sangat menarik bagaimana pengalaman ini membentuk watak dan daya tahan mereka dalam menghadapi kesukaran. Pelajaran 24. Pengembaraan cagar alam. Hei, adakah anda pernah berfikir untuk pergi ke rizab alam yang berdekatan yang disebut Green Valley? Ya, saya pernah mendengarnya cukup cantik, terutamanya semasa musim bunga ketika semuanya mekar. Sudah tentu, lanskap yang menakjubkan dan hidupan liar yang pelbagai menjadikannya percutian yang sempurna. Saya suka idea mendaki melalui laluan dan menikmati udara segar. Tepat. Ini adalah cara terbaik untuk berhubung dengan alam semula jadi dan melarikan diri dari kesibukan bandar. Selain itu, saya telah membaca bahawa terdapat beberapa tempat berkelah yang indah di mana kita boleh berehat dan menikmati pemandangan. Kedengarannya sempurna. Kami boleh mengemas beberapa makanan ringan dan menghabiskan sepanjang hari untuk meneroka. Ya, dan mungkin kita boleh membawa kamera untuk menangkap detik-detik yang indah. Saya rasa itu idea yang hebat. Adalah baik untuk mempunyai kenangan dari pengembaraan kami bersama-sama. Pelajaran 25. Keajaiban geotermal. Tahukah anda bahawa air bawah tanah dipanaskan oleh batu panas di bumi? Betul-betul? Kedengarannya menarik. Bagaimanakah proses itu berfungsi dengan tepat? Nah, air panas ini kemudian dipaksa ke permukaan apabila tekanan meningkat, mewujudkan mata air panas. Itu luar biasa. Sungguh mengagumkan bagaimana alam semula jadi dapat memanfaatkan tenaga sedemikian dengan berkesan. Tepat. Ciri-ciri geotermal ini bukan sahaja cantik tetapi juga menyediakan sumber tenaga boleh diperbaharui. Saya ingin melihat mata air panas secara peribadi. Ia mesti menjadi pengalaman yang unik. Ya, dan kandungan mineral semula jadi di dalam air dikatakan mempunyai manfaat kesihatan juga. Skim bonus yang hebat. Ia seperti pengalaman spa semula jadi tepat dari bumi. Pasti. Meneroka keajaiban seperti itu mengingatkan kita tentang keupayaan luar biasa planet ini. Pelajaran 26. Keutamaan percubaan. Ketika datang ke kes undang-undang, nampaknya Peguam Pertahanan sering lebih suka perbicaraan oleh juri berbanding perbicaraan oleh hakim saja. Itu benar. Juri boleh membawa pelbagai perspektif yang mungkin bermanfaat untuk pertahanan. Tepat. Mereka sering percaya bahawa juri boleh lebih bersimpati dengan keadaan pelanggan mereka. Ya, dan mempunyai banyak juri dapat mewujudkan rasa penghakiman masyarakat dan bukannya pendapat tunggal. Bagi banyak peguam pertahanan, ketidakmampuan juri sebenarnya dapat berfungsi untuk kelebihan mereka. Skim satu perkara yang menarik. Ini juga mengenai bagaimana juri berkaitan dengan naratif yang dibentangkan di mahkamah. Ya, kisah yang menarik dapat lebih bergema dengan juri, mempengaruhi keputusan mereka. Dan skim sebabnya peguam menghabiskan banyak masa untuk membuat hujah mereka untuk merayu kepada juri. Sudah tentu. Ini semua tentang mencari hubungan emosi itu untuk mempengaruhi pendapat juri. Pelajaran 27. Pesta bertema pantai. Saya selalu menyukai pesta bertema pantai. Ada sesuatu yang sangat bersemangat dan menyeronokkan tentang mereka. Saya setuju sepenuhnya.
Suasana sentiasa santai dan ceria, menjadikannya sesuai untuk perhimpunan. Tepat. Hiasan, muzik dan tentu saja makanan semuanya menyumbang kepada suasana pantai itu. Ya, dan anda tidak boleh melupakan permainan. Bola tampar pantai dan frisbee sentiasa menjadi hit. Sudah tentu, ini adalah cara yang baik untuk membuat semua orang terlibat dan aktif. Saya suka bagaimana pesta pantai dapat menyatukan orang, tanpa mengira usia. Pasti. Sama ada kanak-kanak membina istana pasir atau orang dewasa yang menikmati koktail. Semua orang bersenang-senang. Tepat. Selain itu, matahari terbenam di tepi pantai menambah sentuhan ajaib pada waktu petang. Saya rasa kita perlu merancang tidak lama lagi. Ia akan menjadi cara yang baik untuk meraihkan musim panas. Pelajaran 28. Semangat Halloween. Halloween hampir tiba, tetapi secara jujur, ia terasa seperti satu hari lagi bagi setengah orang. Saya faham itu. Walau bagaimanapun, Halloween masih berjaya memikat ramai dengan tradisi uniknya. Ya, ini adalah salah satu cuti yang boleh mencetuskan kreativiti dan keseronokan, terutamanya dengan pakaian hiasan. Sudah tentu, keseronokan berpakaian dan menghadiri pesta adalah sesuatu yang diharapkan oleh ramai orang. Selain itu, keseronokan untuk menipu atau merawat adalah ingatan yang dihargai bagi begitu banyak kanak-kanak. Pasti. Ini adalah masa apabila masyarakat berkumpul untuk meraihkan dan berkongsi dalam perayaan. Saya rasa Halloween mempunyai cara untuk menonjolkan sisi yang suka bermain dalam semua orang tanpa mengira Ya, usia. dan ia juga menggalakkan kreativiti, dari pakaian hingga hiasan yang menyeramkan. Tepat. Ada sesuatu yang istimewa tentang memeluk sedikit fantasi dan keseronokan. Pelajaran 29. Wawasan sastera. Pernahkah anda membaca The Adventures of Huckleberry Finn? Ia sangat klasik. Ya, saya ada. Nama sebenar Mark Twain ialah Samuel Silemans, yang selalu saya rasa menarik. Sudah tentu. Sangat menarik bagaimana dia memilih nama pen yang menjadi begitu ikonik. Dan novel itu sendiri menangani banyak isu sosial kritikal pada zamannya, seperti bangsa dan kebebasan. Tepat. Perjalanan Hook di Sungai Mississippi adalah pengembaraan dan ulasan mendalam mengenai masyarakat. Ya, ia adalah gabungan humor dan tema serius yang luar biasa yang menjadikannya abadi. Saya suka bagaimana Twain menangkap semangat pengembaraan sambil mengkritik norma masyarakat. Pasti. Ini adalah buku yang menggalakkan pembaca untuk berfikir secara kritis tentang moral dan persahabatan. Sangat mengagumkan bagaimana kesusastraan dapat mencerminkan kerumitan sifat manusia. Pelajaran 30. Kawalan Revolusi. Sangat menarik untuk diperhatikan bagaimana Bolshevik menguasai revolusi pada bulan November. Ya, kenaikan mereka ke kuasa menandakan titik perubahan penting dalam sejarah Rusia. Lenin dan pengikutnya bertekad untuk menubuhkan pemerintahan baru berdasarkan prinsip komunis. Tepat. Mereka percaya pada perubahan radikal, yang bergema dengan banyak orang yang menderita pada masa itu. Sangat menarik bagaimana ideologi mereka menarik sekumpulan penyokong yang pelbagai. Ya, dan strategi mereka seringkali berkesan dalam menggerakkan massa. Walau bagaimanapun,
Kaedah mereka juga menimbulkan penentangan dan ketakutan yang besar, antara lain. Pasti. Kesan kenaikan mereka dirasakan jauh di luar Rusia, mempengaruhi politik global. Ini adalah bab kompleks dalam sejarah yang terus mencetuskan perbincangan hari ini. Pelajaran 31. Mengekalkan trend. Saya telah mencari idea dan petua untuk kekal dalam trend. Fashion nampaknya berubah begitu cepat. Saya tahu apa yang anda maksudkan. Ia seperti mempunyai stilis benar-benar dapat membantu memastikan almari pakaian anda segar dan terkini. Tepat. Mereka mempunyai mata yang tajam untuk apa yang berfungsi dan boleh membantu anda menemui gaya baru. Ya, dan mereka boleh menawarkan pandangan tentang cara mencampurkan dan memadankan kepingan dengan berkesan. Selain itu, mereka sering mempunyai akses kepada koleksi dan trend eksklusif sebelum mereka memasuki arus perdana. Itu benar. Ia boleh menjadi menarik untuk memakai sesuatu yang unik yang tidak dimiliki oleh semua orang. Pasti. Saya rasa mengikuti pengaruh fashion juga dapat memberikan inspirasi yang hebat. Sudah tentu. Media sosial adalah platform yang hebat untuk menemui gaya dan trend baru. Saya setuju. Ini semua tentang mencari apa yang sesuai dengan gaya peribadi anda sambil tetap dikemas kini. Pelajaran 32. Orang India yang damai. Sangat menarik bagaimana orang India menjadi damai dari masa ke masa, terutamanya selepas konflik awal. Ya, ia adalah transformasi yang luar biasa. Tetapi ia bukan tanpa cabarannya. Pada akhir tahun 1609, Smith cedera yang menimbulkan komplikasi lebih lanjut untuk penempatan itu. Itu benar. Kecederaannya membawa kepada perubahan ketara dalam kepimpinan dan strategi. Sangat menarik bagaimana peristiwa-peristiwa ini membentuk hubungan antara peneroka dan orang asli Amerika. Sudah tentu. Ia menyoroti kerumitan interaksi manusia dalam tempoh itu. Ya, dan ini adalah peringatan tentang pentingnya memahami perspektif yang berbeza. Pasti. Sejarah sering mengajar kita pelajaran berharga tentang kerjasama dan konflik. Saya rasa meneroka kisah-kisah ini membantu kita menghargai daya tahan semua yang terlibat. Pelajaran 33. Perbincangan harga. Kedengarannya munasabah. Saya rasa penting bagi kita untuk membincangkan harga dan syarat pembayaran dengan jelas. Sudah tentu. Ketelusan dalam hal-hal ini membantu membina kepercayaan antara kedua-dua pihak. Ya, dan ia memastikan bahawa semua orang berada di halaman yang sama mengenai jangkaan. Saya setuju. Mari kita gariskan perkara utama supaya kita dapat mengelakkan salah faham kemudian. Ide yang baik adalah penting untuk menampung semua aspek, termasuk sebarang kos tambahan yang berpotensi. Tepat. Saya ingin memastikan tidak ada kejutan setelah kita memulakan projek. Pasti, komunikasi yang jelas adalah kunci kepada perkongsian yang berjaya. Ya, dan ia menetapkan nada positif untuk kerjasama kami yang bergerak ke hadapan. Saya gembira kami meluangkan masa untuk menangani butiran ini terlebih dahulu. Pelajaran 34. Rancangan hujung minggu. Hei, adakah anda memikirkan rancangan untuk hujung minggu? Ya, saya sebenarnya berfikir untuk melakukan pengembaraan kecil kelaluan mendaki berdekatan. Kedengarannya menarik. Saya suka idea untuk meneroka alam semula jadi dan mendapatkan udara segar.
Tepat. Ini adalah cara terbaik untuk berehat dan melarikan diri dari kesibukan kehidupan seharian. Selain itu, cuaca sepatutnya sesuai untuk mendaki dengan langit yang cerah dan suhu ringan. Itu lebih baik lagi. Adakah anda mempunyai jejak tertentu dalam fikiran yang ingin anda terokai? Saya memikirkan jejak gelong yang popular itu. Saya pernah mendengarnya menawarkan pemandangan yang menakjubkan di bahagian atas. Oh, saya pernah mendengar tentang itu. Ia sepatutnya agak mencabar tetapi berbaloi untuk berusaha. Ya, saya semua untuk senaman yang baik, terutamanya dengan pemandangan yang indah sebagai ganjaran. Pelajaran 35. Menikmati perjalanan. Adakah anda menikmati perjalanan yang kami lakukan minggu lalu? Sudah tentu. Walaupun terdapat cabaran pengangkutan yang kami hadapi, ia adalah pengalaman yang hebat secara keseluruhan. Saya setuju. Walaupun perjalanan bas agak bergelombang, destinasi menjadikannya berbaloi. Ya, dan pemandangan yang kami lihat di sepanjang jalan sangat menakjubkan, menjadikan perjalanan menyeronokkan. Tepat. Kadang-kadang, cebukan kecil dalam perjalanan yang mencipta cerita terbaik di kemudian hari. Itu begitu benar. Saya suka meneroka bandar baru dan mencuba makanan yang berbeza. Saya juga. Setiap hidangan adalah pengembaraan dengan sendirinya sendiri, dipenuhi dengan rasa yang unik. Dan bertemu dengan orang baru di sepanjang jalan menambah pengalaman. Ia menjadikannya lebih tidak dapat dilupakan. Saya tidak sabar untuk perjalanan kami yang seterusnya. Semoga kami dapat merancangnya tidak lama lagi.